Sejak semalam, tular di media sosial, beberapa rakaman video memaparkan kejadian kebakaran di Masjid Ibnu Sina, Titiwangsa, Kuala Lumpur. Memetik laporan harian Metro, kebakaran yang berlaku sekitar jam 7 malam itu, dipercayai berpunca dari panahan petir di atas bumbung masjid. Masjid Ibnu Sina dalam satu kenyataan di Facebook rasminya berkata panahan petir itu mencetuskan kebakaran dan merebak dengan cepat. Maklumat daripada forensik bomber melaporkan kejadian berpunca dari panahan petir yang kuat di atas bumbung masjid dan api merebak begitu cepat. Pihak bomber juga memberi kebenaran untuk solat di kawasan terbuka, iaitu di kawasan beranda masjid. Kenyataan itu turut memaklumkan mereka akan menghentikan seketika segala aktiviti dan ahli kariah diminta pergi ke masjid atau surau lain buat sementara waktu. Pihak masjid juga sedaya upaya menyediakan tempat solat yang selesa untuk jemaah dalam masa secepat mungkin. Pihak masjid memohon maaf di atas kesulitan ini dan semua ini ujian daripada Allah. Marilah kita sama-sama bermuhasabah agar kejadian ini adalah ujian dan seribu hikmah daripada Allah, katanya.